Assalamualaikum. Hi Kickers. Sebelah amarah tu apa? Sebelah amarah tu apa? Gelap je. I platipus. Macam kain. I nampak macam satu kain hitam. Yang ada kat sebelah amarah. Darling. Kain hitam ada stripe putih. Biasa tengok. You still sleepy, is it? Baby. Tak kaitan strike putih. Mana you, daddy? Nampak gigi je. Tak nampak langsung.